Udah habis nih. Yuk kita cikal nih. Kau beli? Hah? Kau beli? Cici? Beli dulu. Boleh uang lagi tadi? Cek kan? Kamal cek tau? Kamal sarawal ke? Ini bakat juga sudah kan ya? Khatmat tuh, emang khatmat. Thank you.
Thank you.
देते हैं सीधे इधर आ गया इसमें मुंह पाज खड़ा बैठ जाओ हाँ वाली तो है।